Right. Pindu. Belakang sini. Jun. Susah lagi. Oh, bro. Selamat. Kalau yang melawi tu, weh. Sama ada musim macam tu. Oh, nak sayang tu. Jalan. Tak ambil bateri. Ambil bateri, bacaan bateri. Kita pergi tengok. Tutup ESC dulu. Boleh boleh. Dah, jangan stop lagi ya. Kita cek bateri ya. Okay. Buat ad. Nak run ni. Sebab admin nak tengok bateri kan. Ya. Yeah. Kita pergi tengok bateri. Mahal. Okay. Uish, boot error tu koi bateri. Okay. Soon. Okay. Okay. Terbaik.